Assalamualaikum guys. Hari ni saya nak ajak korang buat baja AB. Apa-apa pun, jom kita pergi beli baja dulu. Kasi CN 1 Yalah. Ha, Yalah. CN 1 MGS 1 Lepas tu ferrum 1 kilo. Okay, thank you. Okay, dah settle dah beli baja. Nampak macam sekejap kan, tapi satu jam lebih jugalah saya nak pergi ke kedai sana dekat Ipoh. Lepas balik-balik semula ke Bayan Awang untuk timbang baja. Okay, sekarang saya nak share dekat korang apa bahan-bahan asas untuk kita buat baja AB ni . Okay, yang pertama kita perlukan, calcium nitrate, okay, calcium nitrate. Lepas tu kita perlukan magnesium sulfate, MGS. Lepas tu bahan yang ketiga kita perlukan ialah kristal K, yang ni potassium nitrate. Kalau kita tengok belakang ni, dia ada tulis berapa banyak potassium apa semua. Okey, kita boleh nampak ada potassium belakang ni, potassium nitrate. Nama dia je kristal K. Lepas tu lagi kita perlukan ialah MKP. Okey, yang ni brand sahaja. Yang ni SOP ni untuk hari ni kita tak perlukan. Yang ni guna untuk baja lain. Untuk baja micro dia pula, kita perlukan mangan, MN. Lepas tu ABC, zinc, copper, ferrum dengan ammonium molybdate. Okay. Kemudian bahan-bahan yang digunakan untuk timbang baja, of course lah kita perlukan penimbang kan. Kita perlukan penimbang yang kecil dengan penimbang yang besar lah. Lepas tu penyeduk-penyeduk timbang and then plastik lah. Okay. Okay, ini plastik kita. Saya pakai plastik tebal tau. Yang ni dia susah sikit koyak. Ni tebal ni. Plastik ni. Okay. Lepas tu plastik untuk kita punya micro element. Lepas tu kita perlukan lagi ialah penimbang. Yang ni saya pakai penimbang yang jenis macam ni. Penimbang digital ni mudah sikit kerja kita. Lepas tu satu lagi ni kita perlukan penimbang apa tu? Yang kecil lah. Dia punya accuracy mesti 0.1 . Kalau korang dapat accuracy 1 gram pun okey, tapi tak best lah kalau korang nak timbang molybdate tu kan, sebab dia tak berapa nak tepat. Okey. Okey, kalau korang nak timbang ni senang je. Korang boleh follow formula yang saya bagi ni. Yang ni formula daripada Mardi. Diorang institut yang membuat research tau. Jadi korang boleh try guna diorang punya formula ni . Okey, jom. Okey, kebiasaannya saya akan timbang starting dengan baja A lah. Yang ni agak bosan sikit video ni. Okey, saya sediakan plastik saya dulu. Then saya letak atas penimbang saya. Saya akan masuk sikit baja PN dekat dalam set A ni sebab nak bagi timbangan dia balance. Dia tak ada masalah, jangan kalsium dia campur masuk dekat dalam baja B. Kalau kalsium masuk dekat dalam baja B, dia ada berlaku apa tu, garam sikit sebab dia ada unsur sulfate dekat dalam baja B. Ni saya pakai PN . Baja A dah settle. Sekejap lagi yang baja A punya ferrum kita akan timbang kemudian . Kita terus buat baja B je.
Okay, baja B saya akan starting dengan PN tadi. Okey, kemudian saya akan timbang MKP pula. Yang kat sini saya dah kosongkan balik. Pakai penimbang ni senang sikit. Kita boleh main kosong-kosongkan dia. Okey, cun eh, lebih kurang lah tu. Lagi saya tambah. Susah nak rekod pakai sambil menimbang. Okey, baju last kali kita akan timbang MGS eh. Allah susah buat video sebelah sana. Maksud saya baju last tu ialah baju makro dia, baju yang besar tu. Biasa kita dah kosongkan kita punya penimbang. Okey, sekarang baja makro kita dah settle. Sekarang kita nak timbang baja mikro pula, baja yang kecil tu. Pakai penimbang ni. Ni saya baru beli yang ni tadi, Yara punya ferrum. Yang dekat dalam bekas ni dah habis lah sebenarnya. Ada sikit je. Ada sikit je. Jadi saya tambah dululah dalam ni. Okey, sekarang dah settle lah kita timbang yang kecil. Yang besar pun kita dah settle timbang A dengan B. Sekarang kita nak seal kita punya bajet AB eh. Elok dah timbang baja A dengan baja B, lupa pula nak masukkan ferrum dengan dia punya micronutrient ni. Yang ni akan duduk kat sini. Ni akan duduk kat sini. Saya malah nak buka dah, saya seletip je ke situ nanti, okey? Untuk brand baja pula, macam saya guna Yara. Sebab Yara ni, dia punya purity dia tinggi. Tapi kalau korang nak guna brand AG, ataupun brand Unicorn, brand Mehos, tak ada masalah. Mana-mana pun boleh. Kalau kita nak tahu berbaloi ke tak berbaloi kalau kita nak buat sendiri kan. Kalau sekadar kita punya kebun tu sikit, tak banyak. Macam dalam 1000 polybag ataupun 500 polybag. Agak tak berbaloi kita nak timbang sendiri. Pasal agak mahal dia punya. Untuk nak siapkan lebih kurang katakan 1000. Kita nak pakai 10 set. Agak mahal sebenarnya kalau berbanding kita beli yang dah siap lah. Lepas tu, kalau kita punya kebun tu atas daripada 2000, means saya break even untuk buat baja ni lebih kurang dalam 30 set macam tu. 30 set tu dapat yang bukan kata minimum lah. Kalau betul-betul nak dengan harga yang rendah, kena 80 set ke atas. Tapi kalau 30 set tu just nice lah. Nak kata mahal sangat tak mahal. Tapi kalau kita nak meniaga, memang kena ready stock lebih kurang dalam 80 set baru kita ada untung. Kalau tak, memang tak ada untung. Jadi kalau korang nak buat, terpulang pada korang. Korang boleh follow je. Saya dah bagi tadi formula Mardi tu. Korang boleh follow formula tu untuk timbang baja ni. Untuk video timbang baja ni, yang ni asas je tau. Yang betul-betul memang korang zero langsung. Tak tahu apa tu baja AB. Dari mana sumber-sumber baja AB tu. Yang tu, video ni sesuai untuk korang lah. Tapi kalau korang dah advance, dah reti nak belajar macam mana nak buat formula baja yang tu, saya nak ajar pun saya tak boleh.
sebab saya not very qualification person untuk ajar korang macam mana nak create formula tu. Mostly saya buat formula banyaknya daripada try and error, 2-3 musim gagal, testing formula, apa semua macam tu. Barulah saya dapat keluarkan satu formula. Okey, tu je lah video untuk kita timbang baja. Di import saya akan settlekan yang selebihnya. Saya rekod sekejap je tadi. Jadinya itu sajalah daripada saya hari ni. Okey, assalamualaikum.